Kalau nak ambil gambar, boleh ambil gambar ni Laporan polis yang telah kita buat Untuk memastikan Pihak polis juga Kalau ada ruang Bila kita dedahkan ni Apa dia nak buat Itu terserah kepada pihak polis lah Kuasa dia tak ada dia Dia boleh guna lah Bukan-bukan macam mana pun pihak polis lebih Begitu juga SPRM Dan SPRM saya juga dedahkan Di mana kita juga telah menghantar lagi laporan Pada 13 Mac Ini laporan SPRM Eh, saya tak sebab saya nak supaya pemerintah hari ini mesti ada tindakan-tindakan yang boleh menyebabkan kita dapat mengawal supaya lot-lot bazar Ramadan next year tidak berlaku seperti mana yang berlaku hari ini. Tuan-tuan dan puan hari ini, lot bazar Ramadan hari ini 30% daripadanya daripada 216 20 reserve Eh, telah pun bertukar tangan kepada Katan bertukar tangan kepada Boka keseluruhan dia Lot Bazar Ramadan 216 ini telah pun bertukar tangan 50% kepada pemilik dan pergi kepada yang bukan pemilik ya? jadi ini yang berlaku sekali jadi setelah pendedahan ini dan saya akan nyatakan Lot nombor semua saya akan bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan ini adalah lot-lot yang telah kita kenal pasti yang dipegang oleh broker dan telah pun menawarkan lot ini kepada pegawai saya. Dia tak tahu. Ha? Dia ingat, ok, kita masuk ni, kita perlukan lot. Dan sebenarnya kita juga membuat pemantauan, kita kita tengok dan kita tahu dan saya juga kenal satu peniaga dan siapa yang sedang menjalankan pasaran peniaga yang ada Dan kita ada list. Okey, saya nak bagi tahu juga broker-broker ini tiada pun nama di dalam list yang sepatutnya dia dapat lot. <coughs> kita cek dalam 216 dan ini tidak ada pun nama-nama dia. Ya, kita dah cek di semua ni. Dan empat-empat broker ni saya akan nyatakan dan saya minta supaya badan kuasa tempatan ataupun BDT ataupun Dewan Bandar Kuala Lumpur pihak kementerian terutama kepada doktor eh, kepada Datuk Seri Doktor Zaihab ya? Sebelum ni dia mengatakan tidak ada aduan Kita dah masuk Takkan saya dapat satu lot saya buat pengaduan Saya buat research dan saya masuk ke dalam Saya lihat Saya dapati lot-lot ini telah pun bertukar Dan telah pun dipegang oleh broker okay. uh, Seterusnya saya nak bagi tahu Lot-lot yang telah pun bertukar tangan Ya seorang yang bernama Jai. Ya. Seorang yang bernama Jai ini mempunyai telefon nombor 012 6987786 menunjukkan nombor petak 206 25 98 95 48 70 176 73 89 214 harga 10 ke 12 ribu. Ya. Ini broker yang pertama. Um, Memiliki banyak lot. Ini yang pertama. Eh? Saya dedahkan itu. Yang kedua. Saya bukan mendedahkan yang kedua bernama Mike. Telefon nombor 011 3739923 Mereka ini juga memegang lot nombor petak nombor 42 dan 57 dengan harga 12000 ya dan petak nombor 130 Rp20,000, Rp19,000 Rp8,000 Jadi Kalau dia ambil kepada masyarakat penjaja Rp4,000 <coughs> Dia akan jual Rp8,000 Kalau dia ambil dengan masyarakat penjaja Rp6,000 Dia akan jual Rp12,000 rp setengah daripada Rp3,000 Dan dia akan jual Penjaja jual kepada broker, broker jual balik kepada penjaja ya? nah, Ini yang berlaku Yang ketiga Encik Ali juga menawarkan petak nombor 50 dengan dan 104 dengan harga 12 ini. ya. Dan ada lagi petak-petak yang hari ini kita tengok kosong. Sampai hari ini pun telefon minta supaya nak jual kepada dia. Ya. Nama dia Okey, Encik Nur no Fauzi. Kalau kita tengok petak ni nanti kita tengok saya dah selesai kosong lagi dia fauzi ni nombor telefon 011 726 94544. Betak nombor 38 dengan 40 dengan harga 3000. Jadi dengan tindakan pihak berkuasa memegang keempat-empat orang ini, iyanya memberi satu tanda kepada seluruh masyarakat penjaja yang nak terlibat di dalam bazar Ramadan di lorong Kang Kena pastikan ianya mestilah orang yang betul-betul berminat dan berkemampuan untuk menjalankan perniagaan di lorong tak, Lorong utak Ya? Kita tak nak hari ini apa yang berlaku. 20% daripada lot yang ada daripada 216 ini telah pun bertukar milik. Ya? Dan mereka berserindung di sebalik pembantu. Ya, untuk kita bekerjasama ataupun untuk kita mengambil alih kita punya satu kaedah Uh, untuk next year Mana-mana peniaga Yang nak mohon lot di bazar Ramadan Lorong Tukup Rahman Dia kena daftarkan juga Pembantu On the spot dia kena daftar pembantu Kalau kita lihat ada pertukaran Pembantu ha, uh, Selain daripada orang yang didaftar itu Maka lot itu telah pun dijual Jadi untuk memudahkan dan untuk memudahkan dan kita blacklist nama-nama ni -nama apa yang saya baca ni dan banyak lagi dan saya minta di PKL Aku bila mengeluarkan saman yang ketiga Dari mengeluarkan saman yang pertama telah keluar Mungkin yang kedua ni akan dikeluarkan dalam masa terdekat Yang ketiga akan dikeluarkan juga Dan seterusnya Tindakan menutup Mengeluarkan barang Daripada uh, Lot itu Kita nak dikosongkan tak perlu ada penyekat buat masa ni kita kena serius Dalam isu ini kalau kita tidak serius, maka tahun depan kita tidak akan berjaya untuk menangani isu-isu penjualan tapak di dalam keseluruhan okay. Ada soalan lain? Eh? Uh, Dato' yeah. Seri, adakah senarai yang Dato' Seri sebutkan tadi bukan tak dimaklumkan ataupun diadukkan kepada diri-diri atau -diri -diri juga Selain pada politik yang disukai Dalam keseluruhan ini, kita berbeza eh, Berbeza cara uh, uh, kita mengendalikan kalau saya juga kepada Dewan Bandar Raya Paling kuat MPKL boleh mengeluarkan saham Dia tidak memberi kesan kepada peniaga-peniaga yang jual Kepada uh, uh, Apa nama tu Kepada broker ini uh, Untuk bagaimana dia nak berkira Itu sebabnya saya tidak kongsi perkara ini Sehingga Selepas saya membuat Perjumpaan pada 13 April 2015, saya menyatakan lockdown adalah telah pun dibuat. Dan saya berharap pada ketika itu DPKN menangani isu ini supaya dapat kawal. Jangan terlalu berluasa perkara ini lah. Tetapi akhirnya dia gagal. Itu sebab saya awal-awal menyatakan DPKN dia menangani konku gagal menangani isu bazar Ramadan. Tok utamanya di Nurul Sidya. Ya. Saya tidak pergi kepada bazar-bazar Ramadan Pasar bahasa jualan dah ini ada yang bertukar tangan Tapi mereka jual suka sama suka dengan harga RM1,500, RM2,000 eh, Ini pasar jual Tetapi eh, yang paling serius setiap tahun Yang kita tidak boleh kawal adalah di lorong tempat kerana eh, Ada lagi? Okay, Datuk masalah uh, jualan tapak ni sebenarnya kecewa tak buat balik pihak tadi pun sebenarnya dah lalu tak dulu perlu sampai sekarang pun masih tidak ada jalan penyelesaian saya setiap tahun akan ada isu yang sama ya. jadi sebenarnya daripada side uh, persatuan punya sendiri sebenarnya apa yang ok, ya, persatuan telah pun membuat aduan ya, kita pun dah buat aduan kita pun dah buat report dengan integriti ya, eh, Dewan Mandaraya tapi tidak ada tindakan kita dah bagi petak kita dah bagi lot number di depan premis perniagaan contohnya uh, Pakistan berniaga di kawasan luar tu di belakang sepatutnya tidak ada buka pintu ruang untuk mereka berniaga tetapi untuk mereka dia, mendapatkan akses dia beli petak yang di depan dengan harga RM20 kita dah buat korang tapi tidak ada tindakan. saya ingat hari ini kita nampak tak ada pun kita dipanggil ya, dalam sini dan setiap tahun kita buat inilah cara dia maka hari ini saya buat satu pendedahan ini untuk kita nak memberi satu tindakan kena <coughs> hentikan perkara yeah. untuk ya, next year kalau berlaku juga jadi kita dah serah kepada PDT atau ada orang lain dan kita minta pihak SPM buat masuk ke sini dan kita minta buat pihak polis kalau ada punya kuasa-kuasa yang boleh mengambil ha? tindakan kepada kita. Dan kita nak kita nak jaga hari ini melimpahkan hari ini kenapa hari ini saya mendekat kepada Datuk Mata? Kenapa saya tekan kepada menteri? Dan menteri tak mau bincang dengan kita. Ya, dalam isu ini. Tapi saya ada untuk perbincangan dengan saya. Saya, dah hantar surat kepada yang menteri. Saya hantar surat pegawai saya cek surat ada register cuma siap tetapi kita tak dipanggil. Saya tak tahu apa berlaku. Mungkin ada hasutan dan sebagainya Itu saya tidak mahu menyatakan uh, ya, tapi ini terpulang kepada dia menteri kita cuma nak bersama sama dalam suara saya dengan Datuk Bandar saya serahkan not semua ini dan kita akan buat pemantauan minit ada pada saya ini usyarat bersama dengan Datuk Bandar dan saya mengatakan kita akan bantu dan akan buat pemantauan dan ini saya buat apa yang saya dah cakap dengan Datuk Bandar hari ini saya akan laksanakan ya. kalau tidak, perkara ini tidak akan selesai dalam isu ini, kalau kita tengok kenapa perkara, -perkara ini boleh berlaku menjadi macam Saya nak bagi tahu yang sebenarnya. Pengarah pengurusan penjaja Haji Pak dia tidak ada pengalaman dalam soal itu dan sedari. Tak pernah duduk sebagai pegawai ke di situ untuk mentadbir jabatan penjaja. Berpuncanya daripada kali ini berlaku sehingga kita tegang hari ini adalah daripada pengarah jabatan penjaja. Pada awalnya dalam surat Memang kita beranggapan bazar mana kita kendalikan Tetapi apabila pengarah itu Mengatakan dia nak ambil tiga kawasan ini Telawi, Bangsa UTC Sentul, Wangsa Maju Dan saya menyatakan kepada pengarah dalam surat Saya kata boleh dikendalikan Tetapi dengan syarat Perniagaan mesti datang daripada Satu-satu Pengarah menolak Bila pengarah menolak saya pertanyakan kepada empat persatuan eh, Persatuan Satu Pilihan Kebun Putera Persatuan Perkedai dan Perunjik Persatuan Pasar Malam Dan Persatuan uh, Menjadi Kecil Melayu Empat-empat persatuan ini bersetuju untuk menolak semua persatuan Kita serah kepada dan kita membuat pembantaran Ini yang kita lakukan Ya. Eh, kerana Itulah tadi isu yang pertamanya Saya nak selesaikan isu kata yang ini berlarutan Tak selesai Jadi jika perdedahan itu Tak mungkin tindakan tindakan daripada pihak SPM dan pihak polis Sekurang-kurangnya boleh menamatkan isu penjualan tapak Di lorong tak ini Dan kita nak masyarakat atau penjaja Yang benar-benar meniaga Yang dapat tawaran Dia kena meniaga Dia tak boleh bagi dia Kira-kira Rusi -kira, bagaimana dengan commercial Macam aa, daripada pihak muda dan juga marah Commercial lot maksud saya bukan orang bagian pun ini -bagi, tu Adakah macam pihak media dia tu di Masih ada aa, Konsep untuk melihat peniaga bukan Melayu Satu bumi putera wajah, sebenarnya okay. Kalau kita tengok pihak muda Kalau kita tengok muda ini ditubuhkan untuk membangun kawasan-kawasan bandar Dan melihat kawasan perniagaan Eh ini muda ditubuhkan Tahun 1991 Mara ditubuhkan tahun 1996 adalah untuk memberi, menjaga, mendidik, memastikan masyarakat peniaga bumi ini mendapat tempat yang dia. Tetapi dalam isu-isu yang baru hari ini, walaupun suat telah dihantar kepada Asraf Wahidi ya, Asraf dan Asraf sendiri ini katakan beri bantuan, bantu kepada masyarakat peniaga bumi Tapi akhirnya saya nampak Kali ini telah diserahkan kepada satu syarikat Dan syarikat ini lotkan Dan jual lot-lot ini Termasuklah juga budak okay. ya? Kita ber berhubung dengan pengarah budak Saya cakap dengan dia okey, Beri ruang kepada masyarakat berputera Untuk mendapat lot Dia bagi lima lot ya? Kita dapat satu minggu ke diberi Dia beri kepada ahli 5 load. dan kita bagi tahu Ali, you ambil pergi bayar direct kepada kita. Kita tidak pegang duit. Dan apa yang berlaku? Udah tuntut bayar cash RM50,000 Eh RM5,000 ah, 5000 Dan saya minta supaya Udah beri pengurangan Dan hari ini dia kurangkan kepada Daripada RM5,000 kepada RM3,500 Dan ada di kalangan ahli kita yang telah membuat bayaran RM5,000 Dan saya minta pihak Udah Pulangkan balik RM1,500 kepada masyarakat eh, Kepada peniaga yang telah membuat bayaran Eh, tapi pihak Udah kata Tunggu satu bulan Selepas raya Baru nak pulang ke Nampak? Ini Ini perkara yang saya nampak Sebab ini boleh selesai Tetapi tak boleh selesai Yang kedua ni Apabila Udah melantik Satu syarikat Dan syarikat ini Mengambil dengan Udah Contohnya RM5,000 Dan dia bayar Dia, dia, dia jual kepada Penyegok RM13,000 yang ini yang kita buat semalam, lawatan kita Saya tengok, saya sendiri Tanya masyarakat perniagaan ini Dia kata itu susah dalam situasi ekonomi Yang hari ini, macam mana dia nak bayar Dengan harga yang RM13,000 dan dia pun pinjam Bayar dan hari ini dengan keadaan ekonomi perniagaan yang sangat Sangat seluruh perniagaan ya. Agak sukar mereka Nak membayar ya. Aa, aa, ya. Sewa itu kepada Perniagaan ya. Jadi ada warna tengah Maka orang tengah ini adalah kartel Yang hari ini apabila dia buat keuntungan Yang rosaknya nama adalah Pihak kesatuan Jadi kita setelah pun dilevelkan oleh Warga Menteri, kita yang buat Tapi ini yang jadi satu masalah Maka kita rasa kita tarik Kita tak nak buat, kita serah semua yang buat dan Kita buat apa-apa okay. Kalau kembali balik Kepada tadi saya dekat pengarah Jabatan Pusat Penjajah apa pun berpuja dia kepada darah okay. Ya. dia tidak faham dan dia tak Mungkin dia tidak ada pengalaman dalam jabatan ini ha? Ya. Saya suruhkan kepada Datuk Pandang Supaya jabatan ini nak dah dibawa ya. Letaklah seorang pengarah yang faham tentang sosio ekonomi Masyarakat, terutamanya masyarakat berjaya Kerana di dalam badan Kuala Lumpur ni Tidak semua orang kaya hari ini menikmati, yang menikmati Uh, keuntungan kekayaan ya. Kita juga kena lihat apa yang disarankan oleh Perdana Menteri Dia tak pun lihat dah orang bangunan dia tinggi-tinggi Dia nak lihat hari masyarakat pilihan Sehingga kan pertama kali dia Perdana Menteri memegang jawatan Program penjaja buat di PICC Putrajaya Itulah kali pertama kali PM datang untuk merasmikan Hari Penjaja Malaysia Jadi you nampak Lapor titik beratnya mas, a, Perdana Menteri Kepada golongan macam itu Nak melihat Dan dia pun selalu tunggu Di di fukot-fukot Yang di-manage oleh BKL Dan di-refurbish menjadi lebih menarik Jadi inilah saya nampak Jiwa a, a, Perdana Menteri Hari ini ada Untuk membantu masyarakat Tetapi sebaliknya Menteri Wilayah Persekutuan menekan masyarakat. Lain Perdana Menteri cakap Lain Menteri Wilayah buat Ya yeah? Menteri Hal Ehwal Wilayah Kuat Ini yang menjadi keraguan Yang menyusahkan pihak kita ya, Yang untuk menjaga Masyarakat penjaga Yang akan lalu Pertama dalam wilayah Kalau sekalipun Mereka nak mengatakan Persatuan-persatuan Ada yang jadi kata Dia kena ada bukti Dia boleh minta Annual return Setiap tahun Persatuan mengadakan musyarat Minta annual return Apakah yang kita lakukan Ya, sepatutnya. Jadi kita boleh tahu persatuan ini macam mana? Persatuan ini bagaimana? Ya? Persatuan jadi kecil macam mana? Suka macam mana? Apa pernah Jadi itu semua. Semua ada masing-masing punya uh, calon untuk membantu bulan masyarakat jahil yang ada di luar Malaysia. ada yang lain? Si, mana caranya Pertama dia, kita kalau tak boleh nak hapuskan warga asing Kita nak legalize kan Mohon supaya legalize kan masyarakat Warga asing ni yang bekerja di dalam sektor-sektor penjaga Ini kita pernah mohon tetapi tidak diluluskan Tak dapat, Okey. Ada di kalangan peniaga, curi-curi, guna, kena tangkap, bayar Bayar kepada uh, immigration kita bayar Lepas, Okey. Tapi dalam isu ni saya minta supaya Dr. Datuk Seri Dr. Zaliha mengambil inisiatif menangani isu warga asing ini mestilah konsisten. Dia tak boleh bulan ini kita buat operasi. Ya, dua bulan esok baru nak buat. Dia kena ada satu task force, wujudkan task force khusus untuk tangani warga asing. Dan kita kena wujudkan juga undang-undang. Undang-undang ini tangkap Sita dan kita hantar balik buat asing sini kalau kita tidak boleh buat ini apa berlaku di Selayang hari dah jadi perkampungan Myanmar dia boleh buka bazar Ramadan suka hati dia berniaga tanpa ada kawalan apa-apa ni bila keluar dalam viral barulah kita nampak pihak you know, membuat, mengambil, membuat tindakan okay. dia kena letak satu pustok pastikan warga asing tidak boleh terlibat di dalam sektor penjahit kerana sektor ini perlu kita jaga Untuk memberi ruang kepada orang Melayu Orang Cina, orang India Yang mempunyai anak yang tidak tidak mampu belajar lebih tinggi Maka sektor ini adalah merupakan sektor yang boleh kita bantu kepada Golongan-golongan ini untuk mereka mencari ya? Untuk mereka belajar Kerana kalau kita tengok dari sejarah Banyak sejarah Ramli Pegel bermula daripada pendekatan perjalanan Baik ini Datuk Amir bermula daripada meniaga persediaan. Hari ini mereka boleh membesar. Dan banyak lagi kita boleh lihat. Bermulanya daripada masyarakat penjaga kecil dan mereka boleh meningkat. ini sepatutnya pihak. contohnya kalau kita lihat pengarah kalau mempunyai pengalaman dalam sosio ekonomi dia satu dia boleh guide dan dia boleh bantu berlumah masyarakat penjaga Bagaimana dia nak besarkan perniagaan dia supaya dia lebih maju lagi dan apabila mereka-mereka ini maju mereka boleh membayar cukai kepada kerajaan, maka kerajaan dapat hasil. Ya, dia boleh bayar ICT dan sebagainya. Ini sepatutnya. Peranan-peranan mara, peranan muda, peranan diorang merayo, dia kena lihat penjajah ini adalah merupakan satu aset kepada negara. Dia tidak boleh beranggapan masyarakat penjajah ini seperti sampah mengganggu mengganggu perjalanan dan sebagainya. Ya. Kita kena didik Ibaratnya kita menanam satu batang pokok Kalau kita tidak baja, tak letak, tak jaga Dia tidak akan mengeluarkan hasil yang baik kepada kita Maka itu yang kita nak ya? Jangan beranggapan masyarakat penjaja ini sebagai semak, sebagai sampah Anggaplah mereka ini seperti sebagai aset kepada negara Apabila mereka maju dan mereka mendapat keuntungan Dan mereka boleh bayar cukai kepada kerajaan. Ya? Ini asrat kita dan sebenarnya saya dah uh, Luarakan perkara ini Lama Dan banyak pemimpin-pemimpin telah buat bertukar tangan Kita lah bila pemimpin bertukar Maka apa yang kita cadangkan ini semua habis Habis, habis semua Dan uh, Kita harap supaya Berilah ruang kepada mereka ini Masyarakat penjaga yang ada dalam negeri ini Yang didaftar oleh Di bawah DPKN ini Jaga mereka Beri peluang Kawasan-kawasan eh, yang supaya mereka boleh menjalankan perniagaan dengan lebih so. yeah. ya. Janganlah anggap mereka ini sebagai pendatang Mereka-mereka ini adalah lahir dalam negara kita ya. Yeah. Ya. Yeah. Tak kira lah dia bangsa Cina, bangsa India Tapi kalau dia lahir di sini, maka dia punya hak untuk menikmati apa saja yang ada dalam negara kita ya. Jadi saya rasa dua kesalahan Terus ini, saya tertinggi Malah, saya menggunakan hari dia, mengenai, dia, dia. Ya. Uh, saya juga mendapat laporan semalam saya tengok ada keluar dalam uh, dalam uh, saya tengok dalam WhatsApp group ya. Penjaja telah pun pergi ke DPKR dan saya tengok telah pun musyarat dengan pengarah. Pengarah membuat keputusan kalau tak silap saya mengatakan okey. Diberi kebenaran kelulusan dari sini akan dikeluarkan. Ya. Ini yang saya maklumkan. Kerana saya tidak dipanggil musyarat bersama eh, ya. Kalau saya dipanggil, maka saya akan beri tekanan kalau sekiranya ada kebenaran, kenapa tidak kita benarkan mereka meniaga? Dan Jabatan Perlisinan boleh turun ke bawah, cek mereka meniaga dan keluarkan lesen. Kita kena berhimat menjaga masyarakat penjaga ini. Jangan menyusahkan. Hari ini, you bayangkan. You memberi mengatakan perkataan yang enak. Mengatakan, okey, lulus. Kita akan keluarkan lesen. Akhirnya mereka nak meniaga tak boleh. Eh, masa Ramadan ni sebulan saja. Bukan ke bazar Ramadan ni ada gol bulan, tiga bulan, empat bulan. You boleh tak? Jadi jangan bermain dalam dalam minda masyarakat penjaja ni memberi tak? ruang kononnya beri kebenaran, buluh kali set tapi akhirnya peniaga-peniaga nak berniaga oh, tak boleh. Ya. Ini yang saya punya, inilah, saya minta supaya mesti ada keikhlasan. Ya. Kalau you sebagai pengarah, you kena bertanggungjawab. Kalau you mengatakan lulus, maka you kena proses untuk memberi keputusan, beri kebenaran kepada mereka. Ya? Nah, ini. Kalau saya, saya suruh juga masyarakat peniaga ni, mana yang dah berjumpa dengan malam, surat, dia orang boleh proses peniaga. Dan kita minta daerah Trat, penguat kuasa, sekarang minyak, senang saja. Ya. ya? You boleh beritahu, Okey, peniaga yang berapa ni 40 orang ni, you benarkan. Tulusan Menyusul kemudian Ini saja. Kenapa kita nak sekat? Ya? Eh, kerana masa berjalan Setiap hari masa bulan Ramadhan ni Hari dah tinggal 18 hari ya? Eh, jadi ini Saya nak menganyaya kepada masyarakat penjaga ya? Eh, ok, boleh Ya, dia kira tanya